You know, I'm not going to be. So, what do you mean? You know, you didn't. Uh-uh. I didn't. But the building. Được đạo. Chết đấy. À mà anh đừng biết sao. Dia nak kena berdek lau. Nak kena kini terlalu ni berdek lau. Kena ngan di lu gua. Yang di berdek lau. Mari lagi. Mopok ko mat. Mari lagi. Kena ngan di lu gua nu. Mopok ko pasal pak tu. Kau dah demo. Nak ada dek berdek demo ni mat. Kau dah mesti nak ni di mana bro? Di lau. Mesti di budi. Kuatnya nak tu. Thank you.
Bakar dulu di macam oh di mare. Jadi ibu apa pun cong, anu ke tengah cong. Kerana tu belum mana dia. Ini le anu ke ibu apa bumi. Nan dingin mungkin panas sekali. Jalan. Iya. Thank you.
Kem jer. Iya. Thank you.
Ya benih. Aduh benih sikit ibu.